Alright. Okay, now I nak buat video about I nak unpack my bekal daripada my mom. I ask my mom some food. Also, I ask my sister to buy some fruits sebab I tak dapat bekal fruit sebab I duduk kat hotel. I just ambil lunch dan dinner, and lunch dan dinner tak banyak makan buah, so I rasa macam I need some buah to eat. So I ask my sister to buy some of fruits. I ask she to buy strawberry and kiwi. Yep. So let's go. Berat gila. I ask my mom some food, lauk, sebab I teringin gila makan asam pedas. So I ask my mom, mama tolong masak asam pedas sebab Balqis teringin sangat makan asam pedas. Lepas tu I teringin makan lala juga, and also I teringin makan ikan patin masak tempoyak sebab my mom pernah masak dulu masa I umur berapa tak. Ya Allah, sedap gila ikan patin tu, lembut dengan my mom punya masakan. Memang I teringat sampai sekarang. I nak tapi tak ada, so I request asam pedas je. So my mom masak asam pedas kot. Aduh, okay, jom buka. I macam excited macam cute-nya macam tu. Okay, sekejap, let me ambil gambar dulu, okay? Okay, let's go. Baru habis ambil gambar. Dan dekat gambar dah aku ambil dekat 10, 20, I don't know. So let's go. First thing first, hari tu I ask my mak asam pedas. Rasa makanan kat bahagian bawah sekali, kat bawah, tak nampak. And I ask my sister untuk beli mukbang dah. Untuk beli ramen, samyang. Untuk beli samyang. So, ada dalam ni. So, let's go. First, habis samyang. Thank you Huda for buy this one. Nanti I bayar balik, okay? Also, ada 5. I beli sepaket, so ada 5. 3 4 and 5. Ada 5. Ada 5 samyang dalam ni. So, boleh lah I bantai makan pedas-pedas sebab I suka gila pedas. Sebab yang ni tak pedas sangat. Yang I suka yang warna merah tu, yang double spicy tu. I suka yang tu. So, ya, ada 5 pun alhamdulillah. So, start first. Okay. Alright, dah. Okay. First samyang, dah. My sister belikan I chocolate. I suka Cadbury. Dia beli yang plain ni, yang kosong, coklat saja. I suka yang ni. Thank you. Wow. Thank you. Chocolate, Cadbury. So this one. First, Cadbury. And second is Cadbury. So I dapat Cadbury. I asked my sister also to buy me some SIM card sebab I perlu update my nombor untuk update kesihatan I dekat KKM, dekat Masa Sejahtera tu. I need a number, so takut diorang nak call ke apa, and I perlu untuk call diorang masa 31 hari bulan nanti untuk buat test yang kedua. Okay, this one, SIM card. Most important thing is SIM card. I hope this card boleh guna lama lah. I don't know. Nanti I ask dia balik. So thank you. Also my mangkuk. What is this? Is that belacan? What's this? Thank you. My mom masakkan I macam sambal belacan macam. Thank you mama. I love gila belacan, tapi I sebenarnya tak boleh makan belacan. Sebenarnya I allergic dengan belacan, and I allergic dengan bulu kucing. Okay. Next is strawberry. Wah, strawberry. I sebenarnya tak adalah minat sangat strawberry pun, tapi I saja sebab macam I nak makan buah kan. So I ask my sister to beli this one lah, strawberry. Negara asal from Australia.
Okay, I tak ada excited mana pun dapat strawberry sebab dekat Sudan pun ada strawberry juga. So it's okay. But I need buah. Tapi I tak fikir kenapa tak minta belikan orange kan. Actually that's what is better one for vitamin C, right? Tapi it's okay. Thank you. So dapat strawberry. Strawberry. And I asked my sister to buy also a kiwi. Also kiwi. I got kiwi. Dapat 4 biji. Okay lah. Okay, I dah ada pisau tau. Ayo tu. Aduh rahai. Okay. Okay, ada kiwi. Kiwi ada juga. Okay. Kiwi. Thank you, Huda. Kiwi. So, okay. Kiwi. Tahu tak? Kalau buah ni masa I form 2 kot, I beli buah ni untuk buat pavlova. I suka guna pavlova dulu and I guna, bukanlah jenama, tapi I guna daripada syarikat ni lah, Zest-Free. I suka lah daripada syarikat ni, manis, sedap. I guna ni untuk buat pavlova. Tapi itu masa form 2 ke, form 2 ke? I think form 3 atau form 4 kot. Macam tu lah I buat pavlova. Tapi now I dah lupa and I malas nak buat juga. Okay. Alright, next, lauk. Wow. Woo. I think this one is my mom buat cokodok kot. Oh, nangka goreng. Cempedak goreng kot. I pun tak tahulah. Cempedak goreng ke nangka goreng? Nangka goreng yang bukan tak boleh masak tu. Cempedak. I think cempedak di luar pagar. I think cempedak lah. Cempedak yang boleh goreng. Nangka tak boleh goreng. Nangka boleh makan gitu je kan. Okay. Wow. Oh, sedap gila manis ni. Sedapnya. Ya Allah, manis. I tak boleh bau banyak-banyak. Kalau bau banyak-banyak nanti manis dia hilang. Meresap kat I. Okay. Rasa sikit lah. Bismillah. I suka makan biji dia tau sebenarnya. Macam kelakar tapi manis, sedap. Biji dia tak manis lah. Biji dia tawar lah. Rasa macam macam tu. Lupa baca bismillah. Okay. Dah. Okay. Next. Okay, next. Wow, banyak gila. First, wah, sedapnya mama. Thank you. I got udang masak merah, guys. Udang masak merah, sambal udang dengan apa ni? Alah, yang biji-biji tu apa Yang biji-biji tu yang apa tu? Alah, yang tangkai panjang tu. Apa nama dia? Weh, sumpah. Ni warna hijau ni. Alah, nampak lah. Ni. Tangkai perai, spray, bukan spray. Sumpah lupa. Astaghfirullahaladzim. Apa bukan yang biasa orang makan tu, yang sama, yang lebih kurang macam jering ke? Tangkai jering. Jering. Tapi I tak suka jering. Alah, apa benda ni? Alah, warna hijau tu. Aduh. Apa petai. Ya Allah, jauh ni ke spray. Okay, petai. Ada petai. I suka lah petai juga, tapi tak adalah makan selalu. Sambal udang. Oh, thank you mama. Wow. Sedapnya, ya Allah. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Spray dah petai. Sambal udang petai. Ya Allah, sedapnya. Terima kasih mama. I will eat soon, okay? Of course. Okay. Letak sini. Next is, ya Allah, banyak ni mama bekalkan. Masya Allah. Haza nasi. Ruz.
I tak sure lagi. Ya Allah, ayam masak merah. Oh my god, I love this one. Ayam masak merah. Ya Allah, terima kasih Mama. Oh my god. Macam ni selera I belum bisa bertambah. Okay, I tak suka makan sebenarnya. Tapi kalau my mom masak jarang-jarang lah I tak makan. Ya Allah, ayam masak merah sedap. Sedapnya. Oh my god. Oh, boleh gemuk macam ni. Okay, ayam masak merah done. Kita simpan dulu. Oh my god, this is so delicious Mama. I love you Mama. Okay, next is, ya Allah, kari ikan pula. Oh my god, this is delicious. I tak sure lah ni ikan apa. Aku macam lupa sikit buat ikan. Ya Allah. Nampak tak? Allah, muncul tisu. Balqis. Okay, tepi dulu lah. Bahagia betul lah ni. Jadi kena siapkan ikan dan okay, I kena ya Allah, kena berhati-hati ni. Barang berharga, you know. Okay. Ya Allah, terima kasih Mama. If you can see here, I already have berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Ya Allah. 4 lauk my mom bagi. Masuk 4 lauk. Kari ikan, ayam masak merah, sambal udang petai, and last but not least, this is the most important, my favorite food ever. Oh my god, this is so delicious. Asam pedas. Thank you Mama. Thank you Mama. I love you Mama. I'm not sure yang ni tidak. Okay, yang ni dah boleh tak tepi kot. Okay. Sekejap. Okay, sekejap. Saya buka sekejap satu. Okay. Okay. Kita kembung kot ni. Wow. Amazing. So ada ayam, asam pedas. Ya Allah, asam pedas sedap. Ya Allah. Ada bendi pula. I love bendi. Lepas tu ada daun kesum. Daun kesum tak silap? Ya, daun kesum. Ada bendi. Kalau tomato ada Lepas tu ada of course lah ikan. Oh my god, my mom suka masak asam pedas. Kalau ada masak ikan pari, lala, I suka semua, gila. Semua aku suka. Okay, I put aside ini. So, aku nak kasi. Alright. Okay, dah. Jangan tepis. I know it's crazy that I'm doing like this, but I want to show that. Okay, dah sandal lah. Okay. Also, my fruits here. Mangkuk. My mom bagi mangkuk dengan sambal belacan. Mangkuk untuk makan samyang kot. Okay, ada lagi dalam ni. Bukan ada tu je. Oh, hujan lah. Okay, ada mas. My mom bagi mas juga. Ada 3 mas. Okay, ada kepala charger. Sebab my kepala charger rosak masa I nak siap-siap balik ke Malaysia. Tercampak, betul rosak untuk iPhone. Kalau untuk power bank, okay, shower pula. Okay, sudu. Okay, that's it. Tu je for today. Okay, I nak test asam pedas. I nak rasa bendi. Oh my god, that's so delicious. I'm not gonna touch this food dalam bekas dia sebab I tak nak basi nanti. I nak simpan dalam peta ais. This one. Sedap gila.